Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Welcome back to Masukan Studio Okay, dah lama tak ada video Dah lama tak ada video Dah lama tak update video So, kali ni kita welcome back Okay, kita come back Untuk fresh, new fresh video Untuk season Okay, permulaan Liga Super 2023 Perlawanan Piala Sumbangsi 2023 JDT Menentang Terengganu FC So, boleh katakan banyak perubahan yang dilakukan oleh Istanbul Solari Untuk first game, okay First game, first match barisan keselarasan utama yang diturunkan oleh Esteban Solari so Esteban Solari siapa dia ok coach baru JDT kalau korang boleh tengok video review aku aku ada review sikit siapakah Esteban Solari ni siapakah dia sebelum join JDT boleh tengok link kat atas ni so kali ni kita nak setembang sikit perlawanan antara JDT mentang Terengganu 2-0 kan 2-0 untuk first game 3 mata untuk first game cukup baik persoalannya barisan keseluruhan utama yang diturunkan oleh Estem Solari ni ini yang menarik yang nak dibincangkan dalam Faiz Rahman Studio kali ini so jom let's go Okay, terima kasih yang masih setia. Okay, walaupun aku dah lama tak buka video, dah lama aku tak upload video, jumlah subscribers aku masih maintain 14,000 dan tolong share video ini kepada semua followers, followers, followers ataupun semua uh, fan fan JDT. Okay, kita tambah lagi followers, tambah lagi followers, tambah lagi followers. Okay, pertama ni JDT menentang Terengganu. Aku nak cakap berkenaan dengan player-player baru ni. Okay, player-player baru macam Shihan Nazmi. Okay, keeper. Kemudian ada uh, Oscar Arribas pun ada. Dan ada John uh, John Okey, tiga orang player. Tambah uh, tak masuk orang lagi lah. Okey, tak masuk orang lagi Jordi Amat lah. Boleh lah masukkan Jordi Amat sekali. Walaupun season lepas ada jugalah dia mainkan. Tapi season ni untuk first game dia diturunkan juga dalam sebesar utama. First eleven. So, aku nak masukkan dia sebagai kategori player barulah untuk JDT. Season 2023. Okey, so empat player ni diturunkan dalam kesebelasan utama. Satu keputusan yang aku boleh katakan sangat berani digunakan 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 oleh Istimewa Solari kerana player ini player baru first match first game liga terbaru untuk player-player ni dan jawapannya memang kita boleh katakan sangat berpuas hati okay, contohnya Oscar Arribas dia bertindak sebagai left wing dan dia juga bertindak sebagai left back Hah, tak ada Corbin Ong okay? tak ada uh, Shamil Safari ke yang mengambil alih di sebelah kiri tetapi tempat ni diambil alih oleh Oscar Aribas. Okey, aku mula-mula tertanya-tanya juga Oscar Aribas ni boleh ke dia take over sebagai DM? Sebab kalau tengok dalam formation tu jadi itu dengan 4-3-3. 4-3-3, empat orang defensif tapi player dalam senarai tu yang ada player defensif hanyalah 3 orang okay, Jordi Ahmad, Firoz dan juga Matthew Davis jadi di situlah fungsi yang ada pada Oscar Arribas ni untuk bantu di bahagian left back bila diperlukan. So memang ada beberapa situasi di mana Oscar Arribas ni memang bantu bahagian left back. Dia bantu Firus uh, dan juga Jordi Amat di bahagian bawah. Uh, Oscar ni pun Oscar Aribas. Okey so Oscar Arribas pun dia punya karakter dia aku boleh katakan mungkin um Eusebio Solari memberikan sedikit uh, green light kepada beliau untuk bertindak uh, sebagai uh, player yang boleh offensive ofensif sebab ada juga beberapa uh, moment yang aku tengok walaupun dia ni main di sebelah kiri okey dan dia pun bertindak perlu bertindak sebagai left back tapi ada juga beberapa moment dia main di sebagai attacking midfield dan ada satu moment tu dia sampai main di tempat Arif Aiman di bahagian right wing Hah. sampai ke sebelah sana dia melintas untuk support ofensif JDT tu So kedua adalah Juan Munes. Okay, Juan Munes. Okay, so Juan Munes. Aku boleh katakan dia ni bertindak sebagai Leandro kedua. Leandro bertindak sebagai attacking midfield. Di sinilah rentak ataupun tanggungjawab yang ada pada Juan Munes. Karakter dia, corak permainan dia nampak sedikit berbeza nak dibandingkan dengan Leandro Leandro ni dia punya corak permainan ni dia lebih membuat dia lebih suka lebih menggemari permainan true ball bagi bola yang memang bola belakang pemain lawan belakang uh, garisan pertahanan ok true ball dia memang baik contohnya macam ada beberapa momen selepas uh, Leandro dimasukkan selang beberapa minit seminit dua minit lepas Leandro masuk dia terus buat satu true ball yang sangat-sangat baik tetapi offside sedikit itu karakter yang ada pada Leandro tetapi yang ada pada Juan Munez ni dia lebih ofensif dan banyak bantu di bahagian kotak nombor 10 dan juga bahagian attacking khususnya di dalam kotak penalty banyak bantu Bersen dan juga Forestery Hasilnya itulah jaringan pertama yang dihasilkan oleh John Munez, crossing daripada Bersen dan Silva. Sangat aku rasa uh, ini adalah satu kolaborasi ataupun kefahaman antara player-player GDT ni walaupun player-player baru tetapi kefahaman dia orang ni sangat-sangat bagus dan sangat-sangat cepatlah walaupun tak tak tengok pun mana kau orang punya teammate ada kat tengah padang tu ada kat padang kan. Tapi kau orang boleh agak kedudukan dia orang dan Bersen just buat crossing macam tu je. John Monash berjaya dapatkan bola menggunakan kepala. Okay, kemudian um, Forestieri, okay, Forresteri. So, um, bila ada uh, Oscar Arribas bermain di sebelah kiri, kita tahu Forestieri dia punya karakter ataupun main position dia adalah left wing. Okay, wing sebelah kiri. Tapi bila ada Arribas kat situ, banyak urusan dia bertindak di bahagian attacking third jdT T. Iaitu boleh dikatakan uh, Forresteri dengan Bursa ni, dia boleh bertindak sebagai duo striker. Duo striker untuk jadi T. Then bahagian sebelah kiri ni, wing ada Arribas, sebelah kanan ada uh, Arif Aiman attacking midfield tu ada Juan Munez so kat sini JDT nampak compact very compact dia bagi attacking third JDT tu pasukan tengah nu punya corak permainan sangat-sangat kucar kacir Adisa nampak sangat-sangat tenggelam ok dia punya pergerakan dia sangat-sangat tenggelam tak ada satu try pun ataupun satu pergerakan yang berbahaya dilakukan oleh Adisa ok kalau dekat Thailand sebelum ni dia sangat-sangat terkenal dia punya kelincahan okay. tapi bila masuk Liga Malaysia mungkin yes, di game Malaysia mungkin belum biasa, dia perlukan masa mungkin tetapi untuk first game lawan dengan JDT ni memang tenggelam habis so bagi aku tak pelik lah kenapa second half Adisa terus dikeluarkan digantikan dengan player yang lain so bagi aku JDT berhak ok sangat-sangat berhak untuk menang Piala Sumbangsi kekalkan di bumi Johor So kita tunggu next perlawanan eh? dan bagi aku Comment uh, komen aku untuk Shane Hazmi pun dia good performing. Dia sangat perform dan uh, walaupun banyak uh, kurang sikitlah kurang percubaan yang dilakukan oleh pasukan Terengganu okey. Tak ada percubaan-percubaan yang berbahaya dan aku sangat suka bila Shane Hazmi diletakkan dalam kesempatan utama. First sebab dia player muda Uh, he supposed to get experience okay, pengalaman pertama dia pengalaman berada di dalam skuad utama JDT perlawanan pertama untuk match dia official match dia untuk Liga Super bersama dengan JDT okay, first debut dia so bagi aku sangat-sangat baguslah kenapa Espanyol ni meletakkan Chen Azmi instead of letak Fariz Zamales ataupun Haziq Nazli bagi aku mungkin Farizal yes dia uh, boleh katakan player senior mungkin boleh beri peluang pada player muda seperti Shian Hazmi untuk lebih menonjol, untuk lebih membuktikan kemampuan Shian Hazmi sebab Shian Hazmi memang ada kelebihan sendiri dia ada kelebihan dan dia ada potensi okay. Farizal pun ada kelebihan tapi mungkin why not bagi kelebihan tu bagi sedikit ruang pada Shian Hazmi untuk buktikan dia mampu menggalas tugas sebagai benteng terakhir untuk pasukan GDT overall player-player uh, boleh nampak keserasian kerjasama pasukan GDT dalam padang kita boleh berikan 9.8 Okay, 9.8 per 10. 9.8 per 10 untuk first game ini. So, stay tune. Terima kasih studio. Jangan lupa subscribe. Thank you so much. Assalamualaikum. Show up.